Baik, tuan-puan hadirin sidang maya yang dihormati sekalian. Baik, bagi sidang 11 seterusnya pada hari ini ialah perbentangan bertajuk pengurusan bakat dalam penghasilan inovasi, suatu perkongsian amalan Sekolah Menengah Sains Selangor Kuala Lumpur. Jadi, penulisan ini disediakan dan akan dibentangkan sendiri oleh Encik Muhammad Saifullah bin Ahmad, Guru Akademik Sekolah Menengah Sains Selangor. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, terima kasih kepada moderator Seminar Kebangsaan Kelestarian Kecemerlangan Sekolah tahun 2021, seterusnya peserta seminar yang saya hormati sekalian. Pada hari ini, saya Muhammad Saifullah bin Ahmad daripada Sekolah Menengah Sains Selangor akan membentangkan dan berkongsi kepada anda semua satu tajuk untuk kita sama-sama lihat, iaitu pengurusan bakat dalam penghasilan inovasi, suatu perkongsian amalan Sekolah Menengah Sains Selangor Kuala Lumpur. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang saya hormati sekalian, pertama kita akan bergerak kepada pengenalan dahulu. Tuan-tuan dan puan-puan, pengurusan bakat adalah satu perkara yang tidak asing lagi dalam sesebuah organisasi sekolah. Tujuannya adalah untuk memastikan warga sekolah daripada kalangan guru ataupun murid berada dan melakukan perkara mengikut kepada spesifikasi-spesifikasi yang tertentu untuk mencapai visi dan juga matlamat sekolah. Dalam tajuk ini, kita lebih memfokuskan kepada murid-murid, iaitu pengurusan bakat kepada murid-murid itu sendiri. Fokus pengurusan bakat ini, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya lebih kepada aspek pengetahuan, kemahiran dan juga ciri-ciri personaliti yang mana ia menjadi teras untuk kita membangunkan potensi dan juga kemahiran seseorang murid ataupun warga murid itu terutamanya. Yang mana secara hala tujunya, bila mana kita sebut pengurusan bakat, kita tahu bagaimana kita nak memulakan daripada A hingga ke akhirnya untuk kita menempatkan dan juga menggilap bakat murid-murid sehingga ke tahap satu benda yang kita boleh ukur dan akhirnya membawa kepada pencapaian murid itu sendiri. Iaitu untuk kita melihat hala tuju pengurusan bakat ini, yang pertama, ia sudah tentu mengembangkan potensi murid. Yang kedua, ia akan menambah minat murid untuk turut berada di dalam sekolah. Makna kata disebabkan kita raikan bakat dia ni, mereka akan seronok belajar, mereka akan seronok berada dalam iklim sekolah yang telah kita wujudkan tadi, budaya itu. Dan yang ketiga, ini adalah boleh memberi galakan dan juga sokongan kepada murid ataupun guru untuk terus berkarya dan juga memberi pendidikan kepada warga sekolah ataupun kepada murid. Tuan-tuan dan puan-puan, beberapa isu berdasarkan latar belakang yang telah kita buat melalui aspek pengurusan bakat ini daripada sudut pembacaan dan kajian-kajian daripada kajian yang telah dijalankan sebelum ini, isu yang terdapat isu dalam pengurusan bakat ini yang dikenal pasti, yang pertama, kurang galakkan untuk memberi dan membuka peluang kepada murid. Ini biasa. Yang kedua, kurang perhatian yang khusus untuk mencukil bakat sejak awal lagi. Masuk tu mereka tak tahu nak buat apa. And then kita tak boleh address ataupun kita tak boleh target apa yang mereka sepatutnya kena buat. Ini yang kedua, kita kurang perhatian. Dan yang ketiga, kurang cekap untuk mengurus bakat yang perlu digilap. Berdasarkan dapatan sedia ada juga, berdasarkan kepada kajian, okay, yang pertama, kita ada target kita berdasarkan pelan kecemerlangan. Kita ada target berdasarkan apa sahaja yang kita ingin mahukan dalam tempoh dekat ataupun tempoh masa panjang, kita kena pastikan mereka akan menyumbang kepada keperluan itu. Yang kedua, organisasi sekolah perlu peka untuk menukar strategi serta perlu kepada tindakan yang afirmatif. Okay, perlu tindakan proaktif daripada organisasi. Ini dapatan sedia ada. Dan organisasi sekolah perlu menyampaikan kepada murid supaya mereka tahu
bagaimana pihak sekolah akan address ataupun akan cuba mencungkil dan menggilap bakat mereka untuk meningkatkan potensi diri. Baiklah, kita beralih kepada slide kita yang seterusnya. Untuk objektif yang pertama, kajian ini akan mengenal pasti pengurusan bakat murid di Sekolah Menengah Sains Lama. Yang kedua, mengenal pasti amalan pengurusan bakat dalam menghasilkan inovasi di Sekolah Menengah Sains Lama. Dan yang ketiga, mengenal pasti penglibatan murid dalam penghasilan inovasi. Okay, kita akan membuat semakan ke atas rekod segala data yang kita perolehi daripada unit core curriculum sekolah ataupun daripada unit hal ehwal murid. Dan yang ketiga, kajian apa metod kepustakaan ini, seperti biasa kita akan cuba membaca seberapa banyak dan dapatkan daripada bacaan ilmiah, teori dan dapat kita rangka konseptual untuk kita meletakkan hala tuju kita punya kajian ini. Okay. Seterusnya, saya kongsi kepada anda beberapa amalan terbaik ataupun amalan yang dicadangkan yang kita dah buat di Sekolah Menengah Sains Selangor untuk kita kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan semua, yang mana ia boleh diambil ataupun diangkat untuk menjadi satu panduan ataupun satu manfaat untuk kita jadikan sebagai KPI, garis panduan ataupun kita jadikan sebagai satu kita punya penanda aras bagi kita memperhebatkan lagi amalan pengurusan bakat di sekolah tuan-tuan dan puan-puan ataupun di mana-mana saja. Okey, yang pertama, kita kenal pasti kita mempunyai tiga langkah ataupun tiga pendekatan yang boleh kita kongsi, iaitu kenal pasti bakat, yang kedua membangunkan bakat dan yang ketiga mencipta budaya bakat. Daripada aspek kenal pasti bakat, kita identify bakat. Kita telah pun mengadakan proses pemilihan murid mengikut pada fokus yang tertentu. Maksudnya dia dah masuk dekat sini and then kita tanya mereka. Okay? Kita kenalkan kepada mereka satu pentaksiran ataupun satu ujian yang begitu ringkas yang mana kita tanya. Okay? Yang kedua, kita akan tentukan kecenderungan murid mengikut saluran yang berfokus. Saluran yang betul lah. Maksudnya kita kata ini adalah untuk perkara yang ini. Ini adalah untuk penghasilan inovasi. Ini adalah untuk sukan dan permainan yang ini yang mereka perlu ikut daripada awal lagi. Gerak kerja yang pertama, kita akan rancang latihan intensif mengikut kepada keperluan, sesi dan juga fokus. Mengikut kepada keperluan, kita tengok berapa banyak yang mereka perlukan latihan dalam masa seminggu, dalam masa sebulan ataupun secara berkala. Mengikut sesi, ia perlu mengikut kepada sesi konsultansi ataupun mengikut kepada jadual yang telah kita sesuai padankan dengan aktiviti dan juga perancangan di pihak sekolah. Dan sudah tentu kita memfokuskan kepada kemahiran yang tertentu untuk kita address pelajar-pelajar kita. Yang kedua, kita akan segregate, okay, ataupun kita segregasi latihan mengikut kepada keupayaan dan kecenderungan. Kita asingkan mengikut kecenderungan mereka. Form 1 yang bagaimana, form 2 yang bagaimana, form 3, form 4 dan form 5. Of course, dan sudah tentu tingkatan 5 lebih kepada untuk nak membimbing adik-adiknya dan ia memerlukan teknik yang berbeza bila kita nak minta mereka ataupun semasa kita nak memulakan latihan untuk abang tingkatan 5 tidak sama dengan adik junior tingkatan 1. Dan yang ketiga, kita tingkatkan kecekapan murid dengan memberi perhatian mengikut kepada peranan dan kumpulan atau unit. Contoh, dalam penghasilan inovasi, kita bentuk satu kumpulan. Satu kumpulan itu akan terdiri daripada individu yang arif dalam teknik membuat video. Yang kedua, individu yang boleh membentang projek dengan baik. Yang ketiga, individu yang akan mencipta ataupun mereka yang biasa dengan sistem ini. Sudah tentu, tiga golongan ini yang disatukan dalam satu kumpulan mempunyai kepakaran masing-masing. Dalam kepakaran inilah yang perlu kita address mengikut kepada keupayaan, ilmu, kemahiran nilai dan juga keadaan dan potensi yang berbeza-beza. Okay. Bila kata dah ada perkara ini, maka kita latih mengikut subunit yang tertentu. Apabila sekolah itu berada di sesuatu lokaliti ataupun tempat yang mudah untuk akses kepada kecanggihan teknologi ataupun kepakaran yang tertentu. Ini peluang-peluang baik dan potensi. Bila kata masuk dalam sekolah, orang dah tahu
masuk pintu sekolah, korang sebut nama sekolah, orang dah tahu ini adalah watak sekolah. Dan sudah tentu bila sebut watak, ia menjadi satu budaya yang sudah tentu seluruh warga sekolah akan menerima keadaan ataupun akan sentiasa meraihkan keperluan-keperluan ini dalam pihak sekolah. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, saya kongsi juga kepada tuan-tuan dan puan-puan program sambutan yang telah pun kita amalkan, yang telah pun kita adakan di sekolah ini. Ada 4 program dalam pembentangan ini. Yang pertama, kita namakan program Stream Showcase. Program Stream Showcase adalah murid diberi peluang untuk mengendalikan projek mengikut kepada subjek yang dipelajari. Setiap subjek, terutamanya subjek sains dan matematik, mereka akan diberikan projek. Okay? Bila kata kita beri projek, ia akan membentuk kepada murid yang sentiasa melakukan sesuatu kemahiran itu untuk berfikir menyelesaikan masalah, berfikir secara kritikal dan juga kritis, selain mewujudkan persekitaran yang begitu kolaboratif dalam membentuk pembelajaran, persekitaran pembelajaran yang amat bersesuaian dengan kaedah pembelajaran abad ke-21. Ia boleh saja digunakan dalam PDPR, ia boleh dilaksanakan dalam aktiviti co-curriculum yang mencapai taraf hebatnya, kemahiran berfikir aras tinggi. Yang ketiga, kita juga turut mengadakan mini carnival yang mana ia adalah bersifat booth style. Kita akan jemput sekolah-sekolah yang berdekatan untuk mereka datang dan melihat sendiri hasil kerja ataupun hasil projek murid-murid. Di sinilah kita dapat melihat mereka mempromosikan produk mereka kepada umum. Itu produk. Daripada sudut pembelajaran, mereka telah mencipta satu kaedah gaming ataupun kaedah permainan berasaskan pembelajaran untuk orang-orang ataupun pengunjung yang datang dekat booth mereka. Dan yang keempat, ini yang kita memfokuskan kepada aktiviti kelab dan persatuan melalui aktiviti co-curriculum, yang mana kita adakan ICIC ataupun kita namakan dia Interclub Innovation Challenge. Kita turun kepada co-curriculum, kita turun kepada setiap kelab yang ada, dan setiap kelab ini perlu menghasilkan inovasi. Yang mana tadi kita dah kata kita nak cipta budaya inovasi ini, maka setiap kelab yang sudah tentu melibatkan guru dan juga pelajar untuk mencipta inovasi mengikut kelab yang tersendiri. Hadirin sekalian, medium pengendalian. Okay. Lagilah hadirin, dalam suasana COVID-19, suasana murid belajar secara PDPR, suasana murid yang jauh dari kita tetapi sebenarnya murid dekat. Okay. Kalau kita melihat kepada medium pengendalian ini, kita sentiasa mengadakan meeting ataupun mesyuarat ataupun hubungan komunikasi yang berhala, okay, yang banyak hala, yang mana kita memanfaatkan penggunaan teknologi dalam kehidupan ini. Sama ada kita membuat session ataupun kita namakan mentoring and coaching session, okay, kita adakan meeting ataupun kita adakan pelbagai bentuk workshop ataupun seminar. Kenapa kita memilih penghasilan inovasi ini? Kerana satu, kita melihat penghasilan inovasi ini adalah satu keperluan. Budaya di mana-mana, sama ada institusi, syarikat kerajaan ataupun syarikat bukan kerajaan ataupun di mana-mana institusi, budaya mencipta, budaya inovasi sudah pun menjadi satu kelaziman dalam sesebuah inovasi. Maka kami ingin ia menjadi satu kelaziman yang boleh diterima oleh semua pihak dan meraihkan bertepatan dengan 6 aspek aspirasi murid dalam PPPM 2013-2025. Okay. Pelibatan strategik pelbagai pihak turut serta. Kita adakan yang kita buat booth tadi, ibu bapa boleh datang membantu. Ibu bapa boleh memberi sumbang saran yang tersendiri. Kita perlu memberi one step forward kepada student kita. Okay. Satu langkah ke hadapan, yang mana penghasilan inovasi ini mereka akan jumpa di alam universiti nanti. Sama ada mereka akan buat final year project, sama juga mereka akan membentang poster, mereka akan membuat video, mereka akan mencipta. Kita sampai kepada penghujungnya, iaitu kepada kesimpulan. Okay. Memang saya ingin meletakkan 4 entiti itu sebagai satu sandaran utama. Okay. Yang pertama sekolah, yang kedua guru, yang ketiga individu, yang ketiga komuniti, dan yang keempat libat urus daripada pelbagai pihak.
Yang pertama, bila kita tengok kepada sekolah, kita lihat kepada sekolah, sekolah perlu meraihkan bakat murid dalam bidang dan kecenderungan yang telah dikenal pasti. Ini yang telah kita buat. Okay? Saya yakin semua sekolah ataupun semua sekolah peserta seminar kita telah buat. Guru adalah segala-galanya dalam kita menggerakkan ini. Okay? Bila kata guru, guru perlu menjadi proaktif dalam menggerakkan pelbagai jenis gerak kerja, pelbagai jenis program yang mana guru akan tunjuk cara, okay, memberi kemudahan dan menjadi facilitator untuk penyelesaian masalah dan memberi perhatian serta memantau perkembangan murid. Yang kedua, memberi keyakinan kepada murid untuk menggalakkan perbincangan, mencerahkan idea, menyelesaikan isu dan memberi sumbang saran serta memperjelaskan idea pemikiran. Dan guru juga perlu giat memberi formula dan mengajar mereka kemahiran berfikir dan secara berstruktur untuk murid menghurai idea, fakta dan lain-lain. Seterusnya hadirin, kita beralih kepada kolaborasi melalui komuniti sekolah sama ada ibu bapa, alumni, masyarakat ataupun NGO, yang mana kita perlu mengalu-alukan mereka untuk mereka sentiasa bersedia membantu pihak sekolah. Okay? Sama ada berkongsi kepakaran, berkongsi konsultasi, memberi inspirasi ataupun melalui nilai wang ringgit, kos dan sebagainya. Ini yang kita perlukan, kolaborasi daripada pihak luar. Dan di akhirnya, ini adalah peringkat yang tertinggi, okay, selain daripada sekolah, dengan melibat urus PPD, JPN dan juga bahagian untuk merangka pelan strategi, okay, bagi mengambil kira output murid, okay, sentiasa menjalankan kajian-kajian tertentu bagi mengambil kira keperluan merancang program dengan memberi kelainan daripada kebiasaan. Kita keluar sikit daripada kebiasaan, kita turun pada sekolah, kita tanya apa keperluan-keperluan yang murid-murid dan guru perlu pada zaman yang serba mencabar ini, dan juga melibatkan pelbagai badan ataupun organisasi-organisasi luar. Kita cuba libatkan semaksimum mungkin, seoptimum yang mungkin. Saya kira ini adalah perkongsian amalan yang telah kita lakukan di Sekolah Menengah Sains Selangor, dan saya yakin mana yang positif, mana amalan-amalan yang tuan-tuan dan puan-puan telah timbang tarakan yang boleh dijadikan sebagai penunjuk aras untuk kita melakukan yang terbaik daripada Sekolah Menengah Sains Selangor. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada penganjur, kepada program ini atas ruang dan peluang yang diberikan untuk kita sama-sama mencambah idea, fikiran dan juga kita mencerna pelbagai bentuk ruang dan perkara untuk kita meningkatkan standard kualiti pendidikan kita di Malaysia khususnya, dan untuk kita yang berada di sekolah khususnya organisasi sekolah yang melibatkan warga guru dan juga warga murid. Terima kasih. Saya ucapkan sekali lagi kepada penganjur, saya ucapkan terima kasih kepada pengetua saya, dan kita yakin kajian ini akan kita panjang lebarkan dan akan kita sentiasa tambah baik untuk memberikan dapatan yang lebih baik pada masa akan datang. Terima kasih semua. Salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih dan tahniah kepada Encik Muhammad Asyadullah atas perbentangan berkaitan pengurusan bakat dalam penghasilan inovasi di Sekolah Menengah Sains Kelantan. Jadi sementara, sebelum kita bergerak ke sesi soal jawab, jadi sedikit rumusan berdasarkan perbentangan tadi. Pengurusan bakat memberikan tumpuan kepada membina generasi pelapis yang berkualiti tinggi dari segi menggilap potensi dan pencapaian prestasi. Dan umum mengetahui mengurus bakat memerlukan kepada strategi yang tertentu apabila ia melibatkan murid. Dan terima kasih kepada pembentang kita tadi yang mengulas di mana kebincangan yang berlaku dalam memahami aspek pengurusan bakat. Terima kasih. Baik, saya dah nampak soalan yang akan diutarakan kepada panel kita pada petang ini. Okay, soalan daripada Siti Sarah Yusof. Baik, soalan berbunyi, sejauh manakah peranan yang boleh dimainkan oleh pihak PIBKS atau PIBG sebagai rakan strategik sekolah dalam membangunkan bakat murid? Baik, silakan Encik Muhammad Syabullah. Baiklah, saya ucapkan terima kasih kepada saudara moderator atas soalan yang telah diajukan sebentar tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada penganjur Seminar Kelestarian Kecemerlangan Sekolah tahun 2021.
memetik soalan yang telah diajukan daripada saudari Siti Sara Yusof, sejauh mana peranan yang boleh dimainkan oleh pihak PIBKS atau PIBG sebagai rakan strategik sekolah dalam membangunkan bakat murid. Pada pendapat saya, PIBKS ataupun yang biasa kita dengar dulu PIBG, Persatuan Ibu Bapa dan Guru, dan dalam anjakan pendidikan semasa telah ditambah baik dengan pelibatan PIBKS, Persatuan Ibu Bapa, komuniti dan juga swasta. Yang mana kita melihat ini adalah satu peluang bagi membuka lagi banyak ruang penglibatan daripada pihak ibu bapa. Bukan sahaja ibu bapa. Jika dulu kita hanya berfikir selain daripada sekolah, komuniti lain yang terlibat dengan sekolah adalah ibu bapa ataupun penjaga murid saja. Tetapi dengan pendekatan semasa dan keperluan masa kini, selaras dengan pelbagai perkara yang telah dianjurkan, inisiatif daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, jadi PIBKS ataupun komuniti swasta ini memberi lagi banyak peluang untuk mereka menyumbang kepada sekolah. Saya berikan contoh, sekiranya sesuatu sekolah ataupun lokaliti sekolah juga membantu satu sekolah itu berada berdekatan dengan hospital, berdekatan dengan pusat-pusat pengajian tinggi ataupun berdekatan dengan tempat-tempat yang strategik untuk agensi awam, agensi berkanun ataupun agensi swasta. Ini adalah satu peluang untuk kita menjemput mereka libat sama dengan pihak sekolah, umpamanya memberi perkongsian kepada anak-anak kita, memberi inspirasi, memberi aspirasi kepada murid-murid, seperti contoh membantu daripada sudut galakkan idea, sentuhan idea untuk membuat sesuatu projek, ataupun memberi motivasi kepada murid-murid dalam bidang profession-profession yang tertentu. Saya yakin ini akan melonjakkan motivasi murid untuk mencontohi daripada apa yang telah mereka sampaikan. Juga atas kesempatan yang sama juga, pihak sekolah boleh membuka ruang yang seluasnya untuk alumni back to school, membantu membantu balik pihak sekolah. Saya yakin sekolah yang telah berusia dalam 10 tahun ke atas sudah mempunyai alumni yang cukup kukuh ataupun ampuh. Jika melihat pada kejayaan mereka, mereka boleh balik ke sekolah membimbing adik-adik dalam bidang-bidang yang telah mereka ceburi, memberi inspirasi dan apa saja ruang untuk mereka boleh kongsi, terutamanya sumbangan dana ataupun keperluan yang melibatkan kepada material. Jadi saudara moderator, saya kira PIBKS, Persatuan Ibu Bapa, Komuniti dan Swasta, juga PIBG, kita perlu sama-sama berganding bahu, menggemling tenaga, bersama-sama membantu sekolah. Bukan hanya kita sekadar menunggu pihak sekolah memberi jemputan ataupun undangan, tetapi kita sendiri bergerak, turun kepada sekolah, bertanya kepada pihak sekolah, membantu untuk meningkatkan kemahiran, ilmu kemahiran dan juga nilai terhadap murid-murid. Saya kira itu saja, saudara moderator. Kembali kepada saudara moderator. Terima kasih. Terima kasih kembali. Baik, terima kasih kepada Encik Muhammad Syafullah atas jawapan yang diberikan. Saya rasa jawapan memang padat tadi. Okay. Dan sekali lagi terima kasih kepada Sains, tahniahlah kepada Sains Selangor dan warga sekolah. Baik.